بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa mansar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi la yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 1 hari bulan 12 2022 kita teruskan pengajian kita dalam kitab al azkarun nawawiyah Kitab zikir yang dikumpul, yang dikumpul oleh Al-Imamul Hafizun Nawawi Rahimahullahu Ta'ala Dalam kitab terjemahan nombor 6 Kitab yang ke-6 Bab pujian-pujian kepada Allah Azza wa Jalla Dalam kitab Arab Nombor 4 Kitab Alhamdulillahi Ta'ala Kitab Puji Allah Imam Nawawi bawa kepada kita berapa ayat? Lima ayat. Lima ayat tentang memuji Allah Azza wa Jalla. Ayat yang pertama, eh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qulil <Suluh> hamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafaa Katakanlah segala puji bagi Allah Dan kesejahteraan atas hamba-hambanya yang dipilihnya Itu ayat yang pertama Suratu An-Namli ayat 59 Ayat yang kedua Wa qulil hamdulillahi sayurikum ayatihi fata'rifunaha وما ربك بغافل عما تعملون dan katakanlah segala puji bagi Allah Dia akan memperlihatkan kepadamu tanda-tanda kebesarannya Dan Allah tidak lupa daripada apa yang kamu kerjakan Surah An-Namli ayat 93 <coughs> Ayat yang ketiga wa qulil hamdulillahi allazi lam yattakhidh walada dan katakanlah segala puji bagi Allah yang tidak mempunyai anak surah al-isra ayat 111 yang keempat la in syakartum la azidannakum Sesungguhnya jika kamu bersyukur pasti kami akan menambahkan nikmat kepadamu. Ayat yang kelima Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Artinya kerana itu ingatlah kamu kepadaku nescaya aku ingat pula kepadamu dan bersyukurlah kepadaku dan kamu janganlah mengingkari nikmatku surah al-baqarah 152 jadi dalam ayat-ayat yang kita baca ni para pelajar sekalian Allah Taala perintah qulil hamdulillah kata alhamdulillah kata alhamdulillah. alhamdulillah nah jadi bila bila kita nak bersyukur kita dapat nikmat apa-apa kita kata alhamdulillah kata dengan mulut dulu Kemudian diikuti dengan syukur dengan hati kita syukur dengan anggota. Manakala kita boleh duit banyak, tanda syukur buat apa? Bagi sedekah. Kalau kita naik sah tanda syukur buat apa? Tumbuh orang. Okay. Pergi bantu orang. Ah ha, maknanya syukur itu berbeza. Oh kita dapat ilmu yang bermanfaat yang banyak, tanda syukur dia? Amal dan sebarkan. Ajarkan kepada orang. Itu tanda bersyukur. Jadi di antara lafaz syukur yang disebut dalam syarak dalam Al-Quran iaitulah lafaz alhamdulillah. Kata belaka, alhamdulillah. Kata Nawawi rahimahullahu taala ayat-ayat yang mengandungi perintah untuk memuji Allah Azza wa Jalla dan bersyukur kepadanya serta keutamaan dua perkara itu cukup banyak dan cukup ma'ruf, cukup dikenali di kalangan para ulama Islam. Kita fahamlah bila Imam Nawawi kata benda itu ma'ruf, dia tak mau cakap banyak. Kalau kita nak ambil hari ni, banyaklah nak kumpul semua ayat-ayat tentang puji Allah, ayat-ayat tentang syukur, panjang lagi. Nawawi kata aku cukup dah setakat ni, Memadailah dengan apa yang ada untuk kamu beramal Sekarang kita berpindah kepada Berpindah kepada hadis Tengok ni Hadis nombor 335 dalam terjemahan Waruwina fi sunani Abi Dawud wa bin Majah Wa musnad Abi Awanah al-Isfirayini Al-Mukharraj على صحيح مسلم رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بالحمد بالحمد ولا بالحمد حسنا. بالحمد لله بل, لله. بل, لله فم بل, بل بجة بالحمد لله فبل فهو أقطع كلاك nah, بالحمد على الحكاية الحمد Baik. Segala perkara yang memiliki kepentingan, mana benda penting yang kita nak buat, percakapan ke apa saja yang penting, tidak dimulakan dengan pujian kepada Allah, maka perkara itu terputus daripada rahmat Allah Azza wa Jalla. Hadal hadis uh, uh, kata di Syekh Mastu, sanak dia Hasan. Dalam riwayat lain disebutkan dengan lafaz bil bihamdi bihamdil bihamdillah. Dalam riwayat lain disebut dengan dengan nama bil hamdi fa huwa aqta. Dalam riwayat lain disebut kullu kalamin la yubda'u fihi bil hamdillah fa huwa ajzam. Segala perkataan, ucapan kita, kita nak khutbah ke, kita nak ceramah ke, kita nak tazkirah ke tidak dimulakan dengan pujian kepada Allah maka perkara itu terputus daripada rahmat Allah azza wajalla dalam riwayat lain disebutkan dengan lafaz kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa aqta maksud dia segala perkara yang memiliki kepentingan mana benda penting yang kita nak buat yang kita nak buat benda penting Tidak dimulakan dengan bacaan Bismillah Sama ada kita Bismillah saja Atau Bismillahirrahmanirrahim Tengok tempat lah Ada tempat Bismillah ya cukup cakap itu Bismillah Ada tempat kita kena mula dengan Bismillahirrahmanirrahim Maka perkara itu terputus daripada rahmat Allah Qala Nawawi rahimahullah Lapak-lapak hadis ini semuanya terdapat dalam kitab Al-Arba'in Kitab Al-Arba'in Susunan Al-Hafi Abdul Qadir Ar-Rahawi Abdul Hadid Abdul Qadir, Qadir Ar-Rahawi Rahimahullahu Ta'ala Nawawi kata hadis ini hasan ya. Kalau ada ulama lain muhakib kata da'if Kalau kita nak sini sebuahkan hadis ini Kita kena kata Hassanahu Al-Imamu An-Nawawi al imamu an nawawi dan diriwayatkan secara mausul tulis pelajar mausul tu mana sanak dia bersambung itu mana mausul yang kami paparkan di atas dan juga diriwayatkan secara mursal mursal tu maknanya dia tak sambung ada tempat putus tabiin contohnya riwayat mausul bersanak baik apabila satu hadis diriwayatkan secara mausul dan mursal ada sambung ada putus maka yang dijadikan sebagai sandaran adalah riwayat mausul riwayat yang bersambung menurut pendapat kebanyakan ulama kerana ia lebih dipercayai hadis ini makbul nawawi kata hadis ini makbul menurut kebanyakan ulama kemudian dia mula nak syarah lafaz perkataan zibalin zibalin adalah satu perkara yang penting. Perkataan uh, akta, dengan qaf, akta adalah kurang berkat. Demikian pula erti ajzam. Ulama mengatakan, Adalah ulama mengatakan dianjurkan untuk memanjakan puji-pujian kepada Allah Taala bagi semua penulis. Tulis belajar. Di manakah kita kena mula Mula apa? Mula dengan Alhamdulillah Betul Nombor satu Nombor satu Ketika kita nak menulis Nak tulis kitab kau tulis makalah kau tulis surat kau tulis apa Mula mesti mula dengan Bismillah Alhamdulillah Yang kedua Mudar daris Daris pelajar Kita nak mula belajar Kita kata Bismillah Alhamdulillah yang ketiga mudarris nak mengajar. Yang keempat al khatib. Khatib, khatib nak khutbah mesti mula dengan alhamdulillah. Yang ke yang ke apa? Satu, dua, tiga, empat. Yang kelima khatib. Eh anak, Tengok sini. Yang pertama kha ta ya ba. Khatib, khatib. Itu atas mimbar Yang kedua Kha'alib Tulis kitab tu Tulis ikut Arab Kha'alib Ta'ba Khatib Ini siapa Khatib? Orang mencari gwe, ha, Orang nak meminang orang Melamar orang Itu dia panggil Khatib Mana kita mau nak pergi minyak orang okay, apa Kena Alhamdulillah dulu Jangan memang duduk cegak makcik Kawan anak demo. Ah, ha, Malik ayat bahasa dah Alhamdulillah kita ah. yang keenam dan pada segala amalan perkara perbuatan yang penting mulalah dengan dengan apa dengan alhamdulillah dan juga kita dengan bismillah enam perkara qala syafi'i berkata imam syafi'i rahimahullahu taala aku suka seseorang yang memulakan perbicaraan memulakan khutbah Tulis perbicaraan itu maknanya Pembicaraan makna khutbah Ucapan Ceramah Pidato Dan segala perkara yang dilakukannya Dengan memanjakan pujian kepada Allah Dan selawat serta salam kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Selawat belakang Ingat Jumaat ingat selawat kan Jadi macam mana cara nak mula Pendek ya kita kata Bismillah Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ba'du Tuan-tuan dan puan-puan Terima kasih semua kerana dengar baik-baik Tak bergurau Mana permulaan nah, Tapi kalau kita ada masa panjang Panjang lah sikit Alhamdulillah Alladzi hadana lihada Allahumma salli wa sallim abad nah, jadi. Wa ala alihi wa sahbihi Jadi panjang Tapi kalau kita nak ringkas okey kata Ustaz tazkirah 10 minit Mukaddimah dah tiga minit Habislah poin Ada setengah orang tidak Dia panjang Baca khutbatul hajah. Tajuknya tujuh minit kena, Kita kena pandai dengan Menyusun masa Dan tengok waktu Mana Syafi'i kata ni Memanjakan puji-pujian Dia tulis faslun I'lam anna alhamda mustahabun fi ibtidai kulli amri kulli amrin zibalin kama ketahuilah bahawa memanjatkan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala disunatkan ketika hendak memulakan satu perkara penting sebagaimana telah berlalu penjelasannya disunatkan pula untuk diucapkan selepas makan boleh lepas makan kita kata alhamdulillah selepas minum dua selepas bersin tiga dan ketika melama seorang perempuan tadi mari dah bismillah dah sudah-sudah mai minta mak dia kata setuju alhamdulillah kata apa mak meminta apa ya. yang pentingnya kalimah syukur tu sentiasa di bibir kita alhamdulillah demikian juga disunatkan ketika akad nikah nak akad nikah tu imam pak imam khutbah dulu Secara terperinci akan dijelaskan pada bab-bab yang tertentu masing-masing berikut dalil-dalil serta masalah-masalah yang berkait dengannya insya-Allah. Nawawi kata ini tajuk je baru. Nak detail tunggu dalam bab masing-masing. Sebelum ini telah dijelaskan satu bab khusus tentang apa yang diucapkan ketika keluar dari tandas. Disunatkan pula menulis pada permulaan kitab yang ditulis. Juga ketika mengajar permulaan pelajaran dan pelajar mulai membaca. Ingat ni, kita nak baca kitab pun, nak muzakarah, nak baca nota, bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah barulah sambung baca. Al-kalamu wal labzu Baik membaca hadis Fekah Matematik Sain Uish. Belajar sain kena baca bismillah Baca ke tak? Kena baca Sebab sain teknologi ni Fardu kifayah Kalau kita tak ada sain Macam mana kita nak terbagi Mekah? Tak apa Kayuh bazika Adalah dua orang lagi kayuh bazika Ungkapan terbaik dalam hal ini Nawawi kata ucapan yang terbaik Kalau kita nak penuhkan full Dia punya ucapan Kata Alhamdulillah Rabbil Alamin Mengucapkan Alhamdulillah Adalah rukun dalam khutbah Jumaat Dan khutbah-khutbah yang lain Khutbah tidak sah tanpa ucapan tersebut Minima Paling kurang kita sebut Alhamdulillah Paling kurang Namun akan lebih baik Lebih baik lagi jika ditambah dengan pujian-pujian yang lain Penjelasannya secara terperinci sudah dikenali dalam kitab-kitab fiqah Kita dah bincang dulu dalam bab khutbah Jumaat Dalam kitab mana? Kitab Al-Mu'tamad Pelajar-pelajar ada yang sempat ada yang tak sempat Sempat Al-Mu'tamad Kalau tak sempat al kita Fatul Mu'in yang paling baru al detail Nanti kamu balik buka internet cari Halaqah Abu Anas Madani tengok bab uh, kita al-Muqtamad bab Jumaat detail dalam tu. Penjelasannya secara perinci dalam kitab fiqah ucapan ini syaratnya harus mesti diucapkan dengan bahasa Arab. Tak boleh kita mula dengan segala puji bagi Allah. Khutbah apa dia ni? Tak. Nah, kena mula dengan alhamdulillah. Disunatkan juga untuk menutup doa. Kalau kita selesai daripada berdoa, sunatnya kita tutup doa kita dengan apa? Kita tutupkan doa kita dengan bacaan alhamdulillahirabbil alamin. Berdasarkan firman Allah Taala sebagaimana kata di ahli syurga ketika dia puji Allah Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin Dan penutup doa mereka ahli syurga Ayalah alhamdulillahi rabbil alamin Surah Yunus ayat 10 Baik Kadang-kadang tengok sini pelajar Ada setengah pak imam Dia tutup doa dia dengan baca ayat ni Wa akhiru da'wahum Anilhamdulillahi Itu cerita Akhir ucapan ahli syurga Kita kena kaya sekarang ni Kita nak cerita ahli syurga ke kita yang berdoa Kita doa Tukarlah Jangan tukar ayat Tukar doa Wa akhiru da'wana Anilhamdulillahi rabbil alamin Baca cerita ahli syurga jadi doa kita nah, Jadi kita bila kita berdoa Kita yang doa Jangan enggak cerita orang. Baik. Tulis itu. Adab berdoa macam mana pula? Adab memulakan doa dengan baca alhamdulillah akan datang dalilnya daripada hadis-hadis yang sahih dalam bahagian bahagian mana? Dalam bahagian selawat kitab kita bisalati ala Rasulillah. Bahagian selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam insyaallah. Di sana akan bincang panjang. Dan disunatkan mengucap Alhamdulillah Kata Alhamdulillah Ketika mendapat nikmat Atau Seselamat dari sesuatu yang tidak disukai Yang mana kita berjalan Tiba-tiba jatuh pokok kayu Awak baru lepas mutu ikan lepas nah. Rati kayu kena apa ni nombor motor kita. Jangan jangan kata oh kelakar pokok ni. Tak. Lah, kita kata alhamdulillah yang telah menyelamatkan aku daripada ditipu pokok. Alhamdulillah. Sama ada didapati untuk dirinya sendiri, temannya atau kaum muslimin secara umum. Kita tahu kawan kita selamat daripada bencana, kita kata alhamdulillah. Ataupun dia dapat nikmat, kita kata alhamdulillah. Baik, kita pergi kepada hadis 337. Kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu pada malam Isra dan Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam telah dipersembahkan dua biji cawan satu cawan isi arak khamar satu lagi cawan berisi susu Fa nazara ilayhima Nabi pun tengok susu arak Kemudian baginda Nabi SAW mengambil susu. Ambil susu. Bila ambil susu, faqala lahu Jibril. Jibril pun kata, Alhamdulillah, alladhi hadaka lil fitrah. Segala puji bagi Allah, yang telah memberikan petunjuk kepadamu kepada fitrah. Mana susu ni? Fitrah manusia. Kita membesar dengan susu. Ini tak? Mula-mula kecil dulu membesar dengan apa? Susu. So, Susu mok ke susu mok angkat Hai Lain macam lompat Nah, Banyak kaya budak ni Besar dengan susu mok angkat Mok angkat dia mari mana New Zealand Lagi Australia tak? Susu dah letih tu Mok angkat lah tu Eh tak kenal mok angkat dia ni Kenal ada mok angkat baru tahu siapa dia. Ya. Padahal tu lompat kuat. Nah. Kata orang Arab, allazi lam yashba min labadi ummihi yutnish. Budak-budak yang tak cukup susu mak lompat kuat nakal. Jadi, kalau awak boleh anak esok, suruh bini tu cuti Tak usah kerja kerja nyusu anak. Ah, ni dak ni. Tak ada berapa hari eh suasta kau akak New Zealand. <laughs> suka lah suka. Nah, baik. Kata Jibril, alhamdulillahillazi hadakal fitrah. Segala puji bagi Allah yang telah memberi bimbingan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mencapai fitrah. Maknanya asas kejadian kita. Jibril kata, "Lau akhaztal khamra gawat ummatuk." Kalau tuan ambil arak, abilah ummatmu akan tersesat. Ha, tengok pun pening dia. Nabi tengok ya. Kamu umat dia sudah mabuk sekarang. Kamu tak kama? Wei, kilang besar ada di satu sebuah negeri di Malaysia tu. Kilang arak, kilang mabuk. Bila kilang ni ditutup? Bila kilang ni ditutup? Kawit mari baru tutup. Bijak tak bijak kawit? Ha, bijak pun tak sedar aku. Budak-budak ha. ni -budak nak kawit. Boleh joti duduk rumah. lah. Ha. <laughs> Jangan minta Allahumma inna na'udzubika min corona kata. Kata belaka, ya Allah kita minta lindung daripada corona mari pula jangan. Baik. Kita pergi kepada hadis uh, hadis riwayat Tirmizi. Kami meriwayatkan dalam kitab At-Tirmizi dan lainnya daripada Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Iza mata waladul abdi Qala Allah ta'ala li malaikati Ila akhiril hadis Kita nak ringkas kita pergi ke terjemahan Apabila anak seorang hamba Allah meninggal dunia Allah berfirman kepada para malaikatnya Kami telah mencabut nyawa putera hamba aku ini Mereka menjawab ya ya Allah Betul lah mati dari dia Allah berfirman Kamu telah mengambil buah hatinya Kata malaikat betul ya Rab Allah tanya malaikat Allah tahu semua Tapi tanya tu nak suruh malaikat tahu Tuhan tanya apa Famaqal qal za abdi Apa yang diucap oleh hamba aku Orang ni mati anak Ayah dia kata apa Ayah dia bertempik Merau tak ada dolar anak aku Bahasa Malaikat mau ni tak kenal orang ambil no, Ngamuk Malaikat mau dia marah dah Contoh lah Allah tanya Malaikat Dia kata apa? Dengar ni Malaikat kata Malaikat bagitahu Fayaqulun hamidaka was terja Hamidaka Mereka mengucap Alhamdulillah ala kulli hal Dan mereka istirja Dia kata Inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un itu menunjukkan ayah dia sabar. Menunjukkan ayah dia sabar menerima ujian. Fa yaqulullahu ta'ala ibnu li baitan fil jannati wa sammuhu baital hamdi. Allah kata, binalah sebuah rumah, sebuah mahligai dalam syurga untuk hamba aku ni. Yang mati anak ni dia sabar dan namakan syurga itu nama dia Baitul Hamdi, rumah pujian. Nanti ingatlah kita Kalau kita dapat ujian Kita sabar Kita kata inna wa inna ilaihi ji'un Maka Allah akan bina semua mahligai Nama apa mahligai? Baitul Hamdi Qala Tirmizi hadisun hasan Hadis ini hasan Dan para muhakkik juga mengatakan hasan Tulis hadis ini hasan Alhamdulillah Kata Imam Al Nawawi hadis-hadis tentang keutamaan bertahmid, keutamaan memuji Allah sangat banyak. Di awal kitab ini juga telah disebutkan beberapa hadis sahih tentang keutamaan tasbih, tahmid dan yang lainnya. Sudah ada. Para rakan kami, mari pula penterjemah rakan kami pula dah. Oh, tulis. Sebahagian ulama Syafi'i, para rakan kami tu Tulisan awe sebahagian ulama mazhab Syafi'i dari Khurasan, Khurasan ini negeri di negara Tantan, mungkin di sebelah Afghanistan, dia panggil Khurasan, mengatakan apabila seorang bersumpah bersumpah untuk memuji Allah dengan sempurna, dia bersumpah, aku wallahi aku nak puji Allah dengan sempurna, kalau dapat sekian-sekian maka cara menunaikannya adalah dengan mengucapkan ha kata alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ha, segala puji bagi Allah dengan pujian yang menyampaikan kepada kenikmatannya dan menepati tambahan kenikmatan itu ini ini bukan dalam dalam hadis ini Cuma ini kata-kata para ulama mutaakhirun dari kalangan ulama Syafi'i di Khurasan. Arti yuafi ni'amahu adalah menyampaikan kepada kenikmatan sehingga dapat memperolehinya. Jadi kita nak nak dapat. Kita berkata alhamdulillahilladzi alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu. Nikmat aku nak dapat sekarang. Sedangkan wa mazidah bererti sama dengan tambahan kenikmatan tersebut maksudnya mensyukuri tambahan kenikmatan dan kebaikan yang diperolehi ha, ingatlah Ramah kan pelajar-pelajar kita duduk baca hadis dia baca doa ni dalam doa lepas solat ini makna dia baik itu satu mereka juga sepatutnya mereka juga duduk di perenggan baru kalau boleh buat anak panah turun bawah mereka juga jadi ulama Khurasan, Syafi'i Khurasan mengatakan apabila bersumpah untuk memanjatkan pujian kepada Allah dengan pujian yang terbaik maka caranya ialah dengan mengucap Maka kata la uhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik Maksudnya aku tidak sanggup menghitung pujian atamu sebagaimana engkau hitung puji-Mu sendiri. Mana tak tak terhingga kita puji Allah Azza wa Jalla itu terlalu besar, terlalu banyak. Sebahagian mereka menambah di bahagian akhir kalimah falakal hamdu hatta tardha. Jadi kita buat semualah. Baca semua tu. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. La ufsitana an alaika anta kama asnaita 'ala nafsik falak hamdu hatta tardo baca semua baru baru senang baik seorang lagi tokoh ulama Syafi'i nama dia Abu Said Al Mutawalli ha dia tulis itu Abu Said Al Mutawalli Abu Sa'ad dalam bahasa Arab dia kata menggambarkan masalah ini dengan mengatakan dia bersumpah untuk memanjakan pujian kepada Allah dengan pujian yang paling mulia dan paling agung. Dia dia nak. Orang ni nak puji Allah Taala dengan pujian yang paling agung. Sebahagian mereka menambahkan di awal zikir ucapan subhanaka. Jadi kita kena tak subhanaka. Itu cerita dia lah. Baik. Daripada Abu Nasr At-Tammar Dari Abu Nasr At-Tammar Daripada Muhammad Ibn Nadar Bukan Nadar Dengan Da Tulis Nun Da Ra Muhammad Ibn An-Nadar Rahimahullah Dia berkata Bahawa Nabi Adam berdoa Ya Allah Engkau menyibukkan aku dengan mencari nafkah oleh itu ajarkan kepada ku sesuatu yang menjadi sumber segala bentuk tasbih dan tahmid. Aku nak sibuk cari kerja, bagaimana aku nak bertasbih dengan tahmid ajarkan kepada ku. Lalu Allah Taala wahyukan kepada Adam seperti berikut, ya Adam. Hei Adam, iza asbahta bila waktu pagi mu kata tiga kali. Dan pada waktu petang tiga kali, alhamdulillahirabbil alamin, hamdan fi ni'amahu wa yukafi mazidah tutup setakat tu bacaan setakat tu ya fadzalika majami'ul hamdi wat tasbih itulah yang menjadi kumpulan kepada pujian dan tasbih tulis itu asar ini kisah ini kata di muhaqiq dhaiful isnad sanad dia dhaif Wallahu alam boleh jadi asar ini daripada Israiliyat ataupun lain sebab tak ada sana yang kita boleh boleh huraikan. Tamaklah kita bab pujian kepada Allah. Bila kita puji Allah sudah semesti kita juga kena selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kita nak doa, kita kena puji Allah, kemudian selawat. Kita nak khutbah, Puji Allah selawat. Jadi kita berpindah kepada Kitabus Salati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kitab yang menyebut kelebihan dan ada adab serta peraturan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pula selawat kita dah bincang dah hari tu. Kali ini Imam Nawawi bukan bawa lapak selawat tetapi dia bawa kepada kita kelebihan dan juga keutamaan serta cara-cara di mana ke tempat kita kena selawat. Qala Allahu anzawajala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallim taslima. Ingat belakang dah ayat ni. Ya. Waktu sebut nama Nabi selawat ke tak? Alhamdulillah. Sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ucapkanlah salam penghormatan kepada baginda. Surah Al-Ahzab ayat 56. Kata Nawawi Hadis-hadis tentang keutamaan berselawat Dan perintah untuk melaksanakannya sangat banyak Banyak sangat Pada bahagian ini kami akan menukilkan sebahagian saja Beberapa hadis untuk mewakili hadis-hadis lain sekaligus tabarrukan mengambil berkat mengharapkan keberkatan dengan menulis selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang pertama dalam bab ni, bab selawat ni. Hadis nombor 339. Ruwina fi sahih Muslim an Abdullah bin an Abdullah berni Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Man salla alaiya salatan Sallallahu alihi biha ashra Sesiapa yang membaca selawat kata aku sekali Allah Ta'ala akan selawat katanya sepuluh kali Mana kita selawat sekali ya Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad Allah Ta'ala akan beri pada kita doa sepuluh kebajikan Sepuluh Satu kali sepuluh Kaya kau miskin Mestilah kaya Tapi kalau sudah malah Kempen pun tak jadi Tak Hadis yang kedua kami riwayatkan juga dalam Sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashra Siapa membaca selawat kataku sekali maka Allah akan berselawat katanya sepuluh kali. Ha ya samalah hari ini. Sama juga hadis ini dan uh, kami riwayatkan pula dalam kitab at-Tirmizi dalam sahih at-Tirmizi dalam Sunan at-Tirmizi daripada Abdullah bin Mas'ud sebenar Nabi sallallahu alaihi wasallam aulan nasi bi yaumil qiyamah aulan nasi bi yaumil qiyamah aktharuhum 'ala ya salatan orang yang paling dekat dengan ku pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak berselawat ke atas Kata Tirmizi, hadisun hasan. Hadis ini hadis hasan. Hadis ini juga diriwayatkan daripada Abdul Rahman bin Auf Amir bin Rabi'ah Ammar bin Ammar bin Abi Talha Anas Ubay bin Ka'ab dan lain-lain. Maknanya sebab kalau kita nak dekat dengan Nabi, kita berasa nak, dekatkan, nak dekat kan ada jauh. Dekat banyak selawat. Kita dah maklumkan kepada selawat. Ah tengok hadis lain. Hadis 342 kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dalam Sunan Abi Daud dan Sunan An-Nasa'i dan Ibnu Majah dengan sanak yang sahih daripada Aus bin Aus daripada Aus bin Aus radhiyallahu anhu dia berkata sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yaumul jumuah ha sesungguhnya hari terbaik kamu ialah hari jumaat esok hari apa Hari, ter, hari terbaik fa aktsiru alayya min as-salati fi maka pada hari jumaat perbanyakkanlah selawat kepadaku fa inna salatakum ma'rudatun alayya kerana selawat kamu diperlihatkan padaku mana kita selawat sini di pondok sungai durian ini di kampung kita ini di malaysia malaikat bawa selawat kita kepada nabi sallallahu alaihi wasallam Maka sahabat pun tanya ya Rasulullah wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad aramt Bagaimana mungkin selawat kami diperlihatkan kepada Nabi sallallahu sedangkan tuan telah hancur jadi tanah sahabat tak tahu belum dapat maklumat bahawa nabi mayat dia tidak hancur Qal inna Allah harrama 'ala al-ard ajsad al-anbiya Sesungguhnya Allah mengharamkan tanah Allah tak benar tanah Memakan jasad para Nabi ha, Tak boleh Maknanya jasad para Nabi Tidak di, tidak diusik oleh tanah Maknanya jasad dia itu jasad dia Semolek-molek seperti yang ada masa, Waktu dimasuk dalam kubur itu Allahu Akbar Jadi para pelajar sekalian Tanda Waktu yang paling afdal Untuk kita berselawat Bila? Tulis tepi kita tu. Bermula maghrib hari Kamis Sehingga maghrib hari Jumaat Malam ni Malam Jumaat Selawat terus Sampai ke maghrib esok Habis lepas maghrib tak ada selawat Boleh tapi maknanya dia panggil bekas selawat Waktu kita kena perbanyakkan selawat Meningkatkan selawat itu bila Bila Malam Jumaat Maghrib Khamis sehingga Maghrib Jumaat. Ha, kena kuat. Tengok huraian. Huraian ulama kata kalimah aramta ar Al Khatabi mengatakan lafaz asalnya aramta, ar al armamta, armamta. Kemudian salah satu huruf min dihapuskan. Ini adalah tata bahasa sebahagian kabilah bangsa Arab. Ha, ini dia cerita tentang lafaz ni, lafaz. kan? jadi untuk lafaz tu biarlah kita beri pada ulama-ulama bahas tajuk tu. Timbul lagi soalan ni. Kita belajar dah kan? Haan? Tengok hadis 334 33343 Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dalam Sunan Abi Daud Di akhir Kitabul Haji pada bab ziarah kubur bab ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam Dengan sanad yang sahih daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kita berdoa tengok doa Nabi ni la tajal qabri ida Jangan kamu jadikan kuburku sebagai tempat perayaan. Ha, tengok. Kubur Nabi Nabi kita doa. Jangan jadi kubur aku tempat pesta. Tuan-tuan, para pelajar boleh bayangkan. Kalau kubur Nabi sekarang ni bukan duduk di Madinah. Bukan dijaga di kawar rapi seperti ada ni. Ui. Pakak gijil lah, bukan kalinya pakat gijilak. Bukan sangat kosok. Tengok kubur Tok Oli pun berlicin berminyak. Saudara, pernah kita tengok kubur wali mana-mana? Oi, -mana? leci minyak. Kubur apa ini, di Mesir. Huh, berkilap. Tak payah hore hak jaga kubur gi kosok. Padang puak dia mari kosok-kosok. Jadi alhamdulillah doa Nabi. Nabi kata la taj'al qabri idan ya Allah jangan kubur aku jadi tempat pesta. Alhamdulillah tak ada pesta. kawah dengan besi Wapolapis Sekarang ni pula dikawal dengan polis-polis. Inilah makbulnya doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wassallu alayya nalah kamu berselawat ke ataku. Fa inna salatakum tabluguni haitsu kuntum. Selawat ke atas kamu itu akan sampai kepada aku di Madinah ni, di mana saja kamu berada. Mula-mula kita baca hadis ni zaman dulu orang duk mikir macam manalah kita selawat sini Berapa ribu kilometer saat Nabi di Madinah boleh sampai? Lama dulu. Lama tok nenek kita. Zaman kita hari ni pelik ke tak pelik? Sebab apa tak pelik? Online. Online pelik apa? Tulis surat sini siapa duduk? Awak duduk mana? Di dunia di England di di kutub utara siapa lagi? Jadi sekarang ni kita kata Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Siapa ada Madinah? Sebab itulah kata setengah ulama, tak payah kita kiri salam lah orang nak pergi Marina. Buatnya sah dia bawa ya. Bagi salam sini. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Assalamu Assalamualaikum ayuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Siapa lah dulu? Nah. Nabi kata fa inna salatakum ma'ruta tablughuni haitsu kuntum selawat itu sampai kepada aku di mana kamu berada Hadis yang seterusnya Hadis 344, Kami riwayat juga dalam Sunan Abi Dawud dengan sanad yang sahih daripada Abu Hurairah sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min ahadin yusallim alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam Maksudnya tidak ada seorang yang mengucap salam kepada aku kecuali Allah telah mengembalikan ruhku sehingga aku menjawab salam jadi roh Nabi tak pakai duduk situ ya, tak keluar-keluar dah. Sebab apa? Sebab 24 jam ada orang yang beri salam Nabi. Betul tak? Dunia ni dia bertukar. Kita malam sini orang lain baru petang. Kita cerita orang lain tengah malam. Jadi ada sentiasa ada orang berselawat. Maka roh Nabi tu pakai duduk jawab salam situ lah. Baik para pelajar kita berpindah kepada bab mengucap selawat dan salam semasa nabi semasa, semasa nama nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan nah, Jadi bila kita dengar orang kata qala sallal qala nabi kita berkata sallallahu alaihi wasallam jangan duk buahlah selawat dengan nama nabi kita ber selawat kita bersalam nah, ini ini arahan supaya kita selawat dan juga supaya kita salam. Hadis yang pertama dalam bab ini, hadis nombor 345. Kami meriwayatkan dalam kitab At-Tirmizi daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam raghima an furajulin zukirtu indahu falam yusalli alayya. Celakalah. Malu besar Seseorang yang nama aku disebut padanya Kemudian dia tidak berselawat kepadaku. aku Kata belakang Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan Nabi kata siapa dia nak malu besar Wak, wak, wak tak kenal je nama aku Wak dok ya? Malu orang ni Kita jangan malu Kita mesti Setiap kali nama Nabi SAW disebut Kita ber, berselawat Allahumma salli ala Muhammad Hadis 346 Kami riwayatkan dalam kitab kita Ibn Sunni nama dia amalul yaumi wal lailah dengan sanak yang baik daripada Anas radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man zukurtu indahu, yusal, indahu fal yusalli alayya man zukurtu indahu fal yusalli alayya Sesiapa yang nama aku disebut di sini, dia dengar yang nama Nabi orang sebut, hendaklah dia berselawat kepadaku, Allahumma salli ala Muhammad atau kita kata sallallahu alaihi wasallam boleh. Fa innahu man salla alayya marratan sallallahu azza wa jalla alaihi ashra. Kerana siapa yang membaca selawat ataku sekali, maka Allah akan berselawat katanya sepuluh kali. Banyak kata bonus tu. Hadis yang ketiga empat tiga empat tujuh tiga empat tujuh. Kami riwayatkan juga dalam kitab Ibn Sunni dengan sanak yang daif ha, tanda itu. Imam Nawawi kata sanak dia daif daripada Jabir bin Abdullah. Diriwayatkan Nabi kita bersabda Man tu'indahu falam yusalli alaiya Faqadis syaqiyya Sesiapa yang nama aku disebut Disinya, Kemudian dia tidak berselawat kata kepada aku maka dia maka dia telah dicelaka. Nauzubillah. Siapa nak jadi orang tak baik? Nak jadi orang tak juru orang celaka jangan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis 348 kami riwayatkan dalam kitab At-Tirmizi daripada Ali. Dia berkata, sebenarnya Nabi SAW, Al-Bakhilu Man zukirtu indahu falam yusalli alaya Artinya orang bakhil Eh Kenal orang ya bakhil Apa makna bakhil? Kedekut Lagi Kopi Bakhil, kedekut, kopi Tiga beradik Siapa dia orang itu? Adalah apabila namaku disebut di sini Dia tidak berselawat ke atasku Sallallahu alaihi wasallam Maka kalau kita nak kenal orang bakhir, mungkin sebut nama Nabi dekat dia tak selawat atau bakhir itu. Imam al Tirmizi mengatakan hadis ini hasanun sahih. Tengok kami riwayatkan dalam kitab An-Nasa'i. Daripada al husain bin Ali radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Imam Abu Isa at-Tirmizi mengulas hadis ini Diriwayatkan daripada sebahagian ulama bahawa apabila dalam satu majlis seseorang berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali saja maka selawatnya tersebut telah mencukupkan apa yang terjadi pada majlis tersebut. Jadi kalau kita mana yang penting kena ada selawat walaupun sekali dalam majlis itu. Kalau tidak kita kata orang ini orang yang yang apa? Yang kekurangan dia tu. Hadis ini darajat dia hasan kita ambil bab yang terakhir dalam bab ini. Bab sifat salat ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab sifat cara nak berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam macam mana cara dia. Tanda ni pelajar, ini penting sangat-sangat sebab selawat ini ibadat. Selawat ialah ibadat. Bila kita beribadat kita kena ikut apa yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan ikut suka kita tak boleh. Qala An-Nawawi sallallahu wa qad qaddamna fi azka kitab azkaris Dalam kitab tulis ter, tertinggal tu. Dalam kitab zikir solat. Ada dengar ada belajar tulis. Dalam kitab zikir solat telah kami jelaskan sifat bacaan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan segala perkara yang berkaitan dengannya serta penjelasan tentang bacaan yang sempurna dan bacaan yang paling minima hak paling molek hak paling rendah sekali darjat adapun yang dikatakan oleh sebahagian nah dengar ni tengok teguran Imam Nawawi mana Nawawi sebut dalam hadis yang lepas lapak-lapak selawat yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada juga sebahagian penulis kita dia dia tulis kitab macam ni. Ha dengar ni. Adapun yang dikatakan oleh sebahagian sebahagian ulama kita. Ulama Syafi'i ni. Iaitu dan Ibnu Abi Zaid Al-Maliki. Mana ulama Syafi'i dan ulama Maliki. Dia kata sunat menambah lafaz Warham Muhammadan wa ala Muhammadin Sedangkan dalam lapak hadis Dalam lapak hadis Nabi tak ada Tapi ada ulama kata molek kita tambah Warham Muhammadan wa ala Muhammadin Artin dan rahmatlah Muhammad serta keluarga Muhammad Kata Nawawi Fahaza bid'atun la aslalaha Penambahan ini adalah bid'ah ah dan tidak tidak ada asal daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat baik-baik, jangan jangan duk tambah-tambah. Riwayat-riwayat selawat yang diajar daripada Nabi kalau kita nak riwayat, kita kata ini riwayat macam-macam tu. Jangan tambah. Waqad qad al Imam Ibn Abu Bakar bin Al-Arabi Al-Maliki Imam Ibnu Ibnu Abu Bakar Ibnu Arabi Al-Maliki dalam syarah dia kepada sunan tirmizi mengingkari hal tersebut dan mengkritik ibnu abi zaid serta menganggap pelakunya sebagai watajhil watajhil fa'ilhu maknanya orang yang menulisnya jahil nak kata bodoh dah. jahil dia mengatakan ibnu arabi Ibnu Al-Arabi kata, kenapa orang yang menambah selawat hak Nabi tak ajar, itu tu dianggap jahil? Lianna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam lana kaifiyat salati alaihi. Kerana Nabi sallallahu telah mengajar kepada kita tentang tata cara mengucapkan selawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi ajar dah. Fa ziyadatu ala zalika istiqsarun liqaulihi wastidrakun alaihi sallallahu alaihi wasallam oleh kerana itu siapa yang menambah-nambah tambahan yang ada merupakan tambahan terhadap sabda nabi sallallahu alaihi wasallam seolah-olah istidrak macam nabi tertinggal tambah itu kan menambah-nambah itu macam ada kekurangan dalam selawat nabi ataupun kita rasa macam tertinggal je nabi sebab tu kita kena tambah wallahu alam ini kata Ibnu Al Arabi Al Maliki dalam kitabnya Syarah kepada Sunan At Tirmizi qala An-Nawawi wa billahi at-tawfiq. Jadi alhamdulillah kita syukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana dapat mengeluarkan satu risalah. Tengok risalah ni pelajar. Risalah ni tajuk dia selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kelebihannya serta beberapa lafaz yang sahih. Jadi anak telah ambil beberapa riwayat yang sahih kita letak dalam risalah ni ada 8 riwayat ada setengah riwayat tu sahabat mari jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya rasulullah kita sudah pandai bagi salam tapi Allah perintahkan kita berselawat kaifa nusalli bagaimana nak selawat maka nabi ajar allahumma salli ala qulu katakan allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad jadi itulah lapak-lapak selawat yang baik Sehingga kan bila ada orang tambah yang tidak ada dalam riwayat Ibn Arabi mengengkari dan Imam Nawawi juga bersetuju dengan apa yang disebut itu kita kata wallahu alam. Baik sebagai penutup dalam membaca selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sepatutnya digabungkan antara selawat dengan salam. Manakala kita selawat kita kembah lali Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wasallim ataupun Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sabi wa sallim ha, Boleh kita guna Wa sallim di belakang Mana kita kembar dua eh? Sal Salawat dan Salam ha. Wa la ala ahadihima Jangan tidak hanya terbatas Ambil salah satu daripadanya saja Tidak hanya dikatakan Sallallahu alaihi saja wala tak yo kita kata alaihi salam saja kita kata allahumma salli wa sallim sallallahu alaihi wa sallam sallallahu wasallam salli wa sallim ni kita kena kembar dua-dua sekali lah baiklah faslun disunatkan bagi orang yang membaca hadis dan selainnya yang seumpama dengannya apabila rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan Nama yang Nabi Agar mengucapkan selawat dan salam Dengan suara yang kuat Bukan bertempit Mana bila kita kata Kala sallallahu Kala Kita kata Sallallahu alaihi wasallam Hak bertempit terawih tu Itu bukan Tak ada sunnah lah kita tahu Itu dia panggil selawat Nama kacenda kuat-kuat nah, Jangan buat Namun tidaklah berlebihan Jangan kuat-kuat Biar bunyi Allahumma salli ala Muhammad di antara para ulama yang menganjur kepada sebut ila Al-Hafi Abu Bakar Al-Khatib Al-Bad Al-Baghdadi dan lain-lain saya ambil perkara ini daripada kitab Ulumul Hadis para ulama daripada ulama-ulama Syafi'i dan selain juga menyatakan sunat menguatkan suara dalam baca selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika bertalbiyah. Wallahu alam maknanya bukan bertempit tulis itu. Suara cuma bunyi suara. Bila kita kata Sabda Nabi ha. Eh senyap pun Kan Salah Salah Bunyi ya Sallallahu alaihi wasallam Tidak kata Bila kata Qalan Nabi yu Bertepik belakang Lá, Itu itu tidak adika Orang tak hormatkan Nabi Bertepik-tepik Tetapi kita sebut Selawat ke Nabi Menyatakan bahawa Kita berselawat Allahumma Ikut belakang Allahumma salli ala Muhammadin Wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Subhana rabbika rabbil azati ma yasifun wa salamun alal al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin insyaallah kita akan sambung lagi dalam babul istiftah babu istiftah doa bilhamdulillah pembukaan doa dengan puji Allah dalam siri yang akan datang insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh